Bebos minum burn hot chocolate, burn hot latte dengan burn ice kurma gitu. Tiga ni minum pagi-pagi. Sebelum makan semua minum pagi-pagi. Lepas tu tengah hari baru makan macam biasa. Lepas tu petang makan macam biasa. Jangan skip meal. Tak ada buat IF ni. Dulu kita pernah buat IF, tapi masalah bila buat IF ni menyakitkan perut, rasa gastrik. So kali ni bebos tak ada buat IF. So bebos make sure bebos makan. Kalau bebos tak makan, bebos akan minum burn hot latte atau burn hot chocolate atau burn ice kurma. Yang bebos meninggal tahun lepas, bulan 12, masa kita orang dekat Madinah. Nampak berbeza sangat muka bebas dulu dan sekarang kan. Bersenam bebas baru mula bersenam bulan 7 ni. So daripada awal tahun hari tu tak ada, jaga makan je dia turun slow, dia turun dalam seminggu tu dia turun maybe dalam kurang daripada 500 gram 400 gram macam tu dia turun. So dalam sebulan tu nampak lah macam sekilo setengah macam tu. Tapi mula nampak dia turun laju sikit tu masa dah mula exercise, mula lagi strict jaga makan. Maknanya tak ada makan nasi, makan gerak, makan buta, tak ada minum air coke, banyak minum air kosong. Yang kita makan untuk semata-mata nak tak sakit perut, cukup makan dia, bukan untuk melantak. Mac chicken satu tu, air coke lush, sedap tu. Bos ni lah kalau makan, memang makan paling banyak. Calorie deficit mesti kena. So Big Boss mula exercise balik bulan 7 gitu. So baru bulan 7 ni Big Boss mula pergi ke gym. Sebab gym kita pun dah siap gitu. So Big Boss buat weights, cardio, jalan, basikal apa semua Big Boss tak buat sangat lah. Dulu kalau orang selalu nak diet kan, mesti orang nak pergi berlari lah. Orang nak pergi apa? Nak pergi naik basikal lah berjam-jam. So actually korang kena fokus kan. Jangan lebih-lebih nak naik dan nak buat cardio. Dekat IG diorang nak, dah nak putus lagi 20 saat. Nanti kita live balik . Kita pindah ke Facebook, okay? Yang dekat IG ni atau TikTok. So bye IG. Jangan lupa ke website kita www.ivanis.com. So kalau korang nak pergi exercise, just do weight training, just do weights. Sebab bila kita buat cardio, yang bebas realize ni lah, dulu tak rasa sangat, tapi zaman kali ni diet, kali ni turun memang terasa sangat. Bila buat je cardio, terasa tiba-tiba makin lapar, lepas tu selera tu membuak-buak. Bila buat cardio, bebas kita ada naik basikal, nanti bebas naik basikal dan sejam kot macam tu. Lepas tu sehari dua lepas tu rasa lapar gila. So bebas memang gugur. So baru perasan, apparently bila kita buat banyak cardio, kalau kita berlari ke, kita berbasikal ke apa ke, bila buat banyak cardio, and there's this hormone called ghrelin yang akan kita punya perut ni buat. So bila this hormone comes out, dia akan buat kita rasa lapar. And to avoidkan benda tu, kali ni bila bebas turun berat badan, idea dia untuk trickkan badan kita diet dalam tak sedar. So dia turun sendiri, kita tak rasa beban, kita tak rasa lapar, kita tak rasa perit, dia turun sendiri. Tapi slow lah, tak adalah laju gila. So kalau korang tengok 20 kilo dalam masa 17, tak adalah nak kata laju gila, apa wow sangat ke apa ke, but result dia nampak lah over time kan. I think we should aim for consistent weight loss is a good goal lah, daripada kita nak weight loss yang tiba-tiba 10 kilo dalam masa 5 hari ke kan. Sebab kita bila weight loss ni juga, kita nak make sure kita turun kita punya fat, bukan kita punya muscle. A lot of people when they lose weight, laju muscle yang akan turun sekali. So when you do weight training, macam Big Boss buat sekarang, banyak buat weights. Satu hari Big Boss buat weights dalam 25 minit, and weight pun tak adalah weight terlampau berat. Just nak make sure movement tu ada, teknik tu betul dulu, supaya kita tak injured. Sebab selalu bila kita tengah nak exercise,
Bila kena injury, masa itulah habislah kita punya, habislah kita punya diet punya plan tu, sebab dah dah injured kan. So sebaik-baiknya kau buat slow, slow and steady. Jangan terlampau tergesa-gesa sangat. Make sure benda tu tahan lama. Lagi selamat untuk semua orang. Macam mana buat tahan nafsu tengok makanan banyak-banyak selalu, masak lauk sedap-sedap. Korang boleh, korang boleh pastikan korang minum air banyak, satu. Lepas tu sebelum korang nak buat sebelum itu lah, sebelum macam dinner time ke apa ke, you make sure you eat you can drink kita punya burn hot chocolate tu dulu. That can help also. Tapi kalau makanan tu nampak sedap, just eat. Tak ada siapa halangkan korang tak boleh makan langsung, just eat. Korang makan, tapi make sure korang makan ikut turutan protein, fiber, protein last sekali cup. Maknanya nasi tu paling last sekali, roti tu paling last sekali. Even kalau nak ada benda manis pun, benda manis tu last sekali. That mean kalau kita nak makan dessert kan, jangan start meal kita, kita dah lama tak makan, kita dah pada malam tadi kita tak makan, and the first thing kita makan pagi tu, kita makan nasi terus. Sebab kalau kau makan nasi terus, that means cup tu yang kita dah feed body kita. Bila kita feed body kita cup, automatically fat burn tu akan stop. Tapi kalau kau makan protein, kalau kau makan fiber, that means fat burn kita masih using kita punya body punya storage as fuel dulu. So kalau kau just tweakkan turutan makanan kau orang tu, that will help. Jangan ambil bos safekan video dekat IG ni jam. Okay, tarik tengkuk. Save dulu video ni. Waalaikumsalam. Not cooking today. Cooking? Big Boss baru dapat daripada neighbor. Big Boss is my neighbor is Chinese. Lepas tu dia baru balik daripada Thailand, and dia bawa balik petai untuk kita orang. So Big Boss kata dengan dia, thank you so much. And Big Boss nak masakkan sambal petai udang untuk dia. So Big Boss nak pergi cari udang hari ni, nak masakkan untuk jiran jiran Big Boss ni. Lepas tu Kalau korang tengah diet, kita buat banyak weights, tapi make sure you move a lot. So jangan kita tengah diet, lepas tu kita duduk main handphone, kita duduk terbaring, dah lepas makan kita terbaring, lepas tu kita keluar jalan sekejap, lepas tu balik kita terbaring, terduduk atas sofa. So try and avoid benda tu. So try and keep moving more lah. So tak semestinya korang nak kena sentiasa berlari dekat luar berpeluh panas-panas tu. But maybe kalau korang pergi ke shopping mall, korang just jalan. As long as korang jalan, that is a lot better than duduk. So add more steps to the day. Just steps. Doesn't have to be exercise steps yang kena pakai kasut, yang kena pakai stokin, yang kena berpeluh, kena kat luar, kena kat taman. You just need to make sure you have more steps. Jalan ke dapur ke, kau nak jalan depan rumah ke, pakai selipar ke, jalan naik atas daripada kita suruh anak-anak kita ambil barang, korang ambil sendiri barang-barang, kita bungkuk ambil barang, kita panjat bangku ambil barang sendiri daripada orang lain buat, benda-benda ni semua boleh membantu. Moving a lot makes your digestion faster. Yeah, and also eating protein. Eating protein helps helps push for more burn as well. Boleh jadi gym trainer? Tak adalah. Cuma nak menurunkan tu tahulah. Sikit-sikit. Tapi kita ni memang suka makan. Do you believe in 10K step theory for weightless? Yeah, if you can do 10K is good. But if you normally do 2K, just making sure you can do 2K consistently is better than doing 2K once a week. Lepas tu from 2K you push to 3. Doesn't have to be 10 straight away. Banyak ke bergerak, ya. Betul. Uh,
nak kata diet tak tak boleh sentuh makanan semua, no. Masa Big Boss balik ke Melaka ke, masa ada birthday party, ada kek, kita pergi ke Baskin Robin, duduk makan Baskin Robin. And katalah time tu korang terasa sangat lah korang nak makan, ya, Big Boss makan je ice cream. Tak ada lah Big Boss nak kena pilih yang no sugar ke, low fat ke, semua tak ada. Kita pergi ke nasi kandar, orang lain makan nasi kandar, kita makan lah, tak ada masalah. Sebab yang Big Boss perasan, kalau kita buat diet yang terlampau restriktif, terlampau makanan tu macam makanan mak salih sangat, masalah dia akan datang, benda ni kita tak boleh tahan. Sebab kita ni orang Malaysia, nak tak nak kita kena makan sambal kita, nak tak nak kita kena makan kari kita, nak tak nak kita kena makan cili kita. So make sure diet yang kita buat ni kita boleh maintain sampai ketua, which means that kita sampai ketua takkanlah kita takkan sentuh lagi nasi kandar tu, takkan kita takkan sentuh aiskrim, takkan kita takkan sentuh birthday cake. Ini semua benda biasa. Takkan kita takkan sentuh pasta kalau dah seorang pergi Pizza Hut, takkan kau tak makan pizza. So you just need to make sure you know how much you're going to eat satu, especially kalau benda tu carbs or sugar. Dan kalau kita pergi ke Baskin Robin, daripada kau orang ambil dua scoop dengan topping apa bagai, ambillah satu junior scoop. Kalau dulu kita ambil yang ada cone, ambillah yang dah lengkap. So kita diet chill-chill je. So tak ada pressure, tak ada kita rasa macam lemak kenapa tak turun-turun, kenapa lambat turun. So bila tak ada pressure, kita tak stress. And make sure tidur kita cukup. Bila tidur kita cukup, baru berat badan tu boleh turun. Kalau tidur kita tak cukup, berat badan takkan boleh turun. Bila kita exercise terlalu banyak, badan kita stress. Bila kita potong kita punya kalori sangat, maknanya kita terlalu lapar, dan kita akan mengstresskan badan, pun takkan turunkan berat korang nanti. So make sure benda tu semua tak ada memeningkan kepala. Cucil je. Big Boss guna skincare Avenis, cleanser dengan treatment lotion. Yang lain tu tak kuasa. Kita Malay people perlu eat sambal, betul? Mana boleh tak makan cili? Gila pun. Mana boleh tak makan nasi? Cuma kau kena jagalah. Kalau dulu kita makan nasi lemak pagi, lepas tu kita makan nasi tengah hari, lepas tu malam pun kita makan nasi, lepas tu bila kita keluar pergi makan supper pun kita makan nasi lagi. Maybe benda tu kita boleh lah tukarkan jadi nasi dua kali sehari dulu. Lepas tu turun pula sekali sehari, lepas tu kata sekali sehari, sekali selang sehari. So macam Big Boss sekarang, kau tak makan nasi sehari tak apa, tak makan roti pun tak ada masalah.